Ustaz boleh tak kalau kita nak buat solat jamak dan qasar ketika berada di kampung dan kita dah niat untuk berada di kampung tidak lebih daripada tiga hari. Okey. Baik. Boleh tak kita nak buat jamak dan qasar di kampung? Kampung itu maknanya dulu tempat kita dari situ tetapi kita sudah tidak tinggal di situ lagi kita tinggal di di Kota Kemuning ni ha, pakai duduk sinilah orang nak pinak semua sini ah ha, kira settle down dekat sini cuma kampung ni pi ziarahlah sekali-sekala kan tempat orang lagi dikenang apatah lagi tempat lahir kan tempat jatuhnya darah sendiri ha tempat tumpahnya darah ha, jadi oleh kerana itu dia sudah tidak tak tak nak, tak, tak orang kata kampung itu hanya bukan tempat tinggalnya lagi dia duduk di kota Kemening ini maka dia boleh buat jamak nan qasar ketika mana dia balik ke kampung apatah lagi dia niat tak lebih pada tiga hari dia begini ya yang boleh buat ni macam ni ya katakan kampung ni di mana kampung dia di Perlis dia bertolak hari Isnin tolak pagi sampai petang tu hari bertolak dia duduk sana selasa Rabu Khamis. Hari Jumaat pagi dia balik mai sini. Jadi itulah nama dia tiga hari. Tak masuk hari pergi dan hari balik. Jadi hari daripada hari Senin sampai Jumaat dia boleh buat jamak dan qasar. Tetapi kalau dia balik sini hari Sabtu atau hari Ahad maknanya dia lebih tiga hari lah lebih empat lima hari dah maka dia hanya boleh jamak dan qasar hari Isnin dan hari Sabtu dia balik. Hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat dia dikira bermukim sebab dia tinggal di sana empat hari ke atas. Ha, faham? Itu konsep dia dalam konteks jamak dan qasar menurut mazhab Syafi'i. Ha. Baik, itu menjawab soalan yang ditanya di sini. Itu saja kot, satu soalan saja. Ha, 18. Nabi SAW pernah melaksanakan solat qasar ketika mana pembukaan kota Mekah selama 18 hari. Itu di dalam mazhab Syafi'i pun ada. Disebut kalau kita pergi satu tempat yang kita tak tahu. Kita nak pergi dua hari ya, tiba-tiba lajak tiga hari. Tiba-tiba lajak sehari lagi, lajak sehari lagi, lajak sehari lagi. Sudah-sudah 18 hari. Lepas lepas hari tak lah. Sebab dalam situasi yang tak pasti, biasanya situasi perang, situasi tertentu yang tak pasti tu, kan? Macam kita ni tak pasti apa. Kita rangka siap-siap dah nak apa hari kan? Ha, itu yang memang ada berdasarkan hadis Nabi SAW 18 hari. Ha, situasi yang tidak pasti. Ya. Ha, masalah, di Johor duduk tiga hari. Tu pergi Melaka tiga hari pula. Pula pergi Sembilan tiga hari pula. Pula pergi Pahang tiga hari pula. Kemudian pergi Kelantan tiga hari pula, pergi Terengganu tiga hari pula, pusing boleh tiga hari pula, kedah tiga hari pula, selama-lamanya dia buat jamak kosar. <laughs> kalau dia macam tu. Dia mana travellers. Travellers kan. Ha. tapi dengan syarat, dia duduk di tempat tu, maksimum tiga hari. Tapi once dia duduk kat situ, selesai. Oh, selesa kalau start ni selesa pula, nak duduk di sini seminggu. Ah, ha. bila duduk seminggu saja dia kira mukib. Maka dia kena buat macam, biasa start dia travel balik ah ha, barulah start jamak qasar balik. Ha itu cara dia. Orang yang bawa bas, bas ekspres, nah hari-hari. Ya, hari-hari dia dia musafir. Hari-hari dia bawa bas. Lebih dua marhalah, kan? Ha pergi balik, pergi balik, Tiap hari kerja dia, kecuali hari cuti je. Maksudnya, hari-harilah dia kira musafir, hari-harilah dia boleh buat jamak dan qasar. Kan? Ha, macam tu juga dereba-dereba lori. Kan? Ya. ya. Baik, yang pertama, zakat dikira daripada tahun hijrah. Itu yang pertama. Katakan satu Muharram sampai 30 Zulhijjah atau 29 Zulhijjah. Satu tahun. Jadi sepanjang tahun itu kita lihat baki yang terendah. Kalau kita simpan kan, kita simpan ada uh, 200 ribu. Tapi sepanjang tahun itu ada baki terendah 50 ribu. Maka dikira zakat daripada RM50,000 2.5% daripada RM50,000 baki yang terendah kadang-kadang fluctuate, turun naik turun naik, turun naik kan eh. ya, lain soalan Aisina ni dia ada fatwa daripada wilayah, tak silap saya kalau orang yang ambil tu kerana memang sangat-sangat memerlukan dan dia ambil pula sikit ya, 10000 ribu, lima ribu kan, tak cukup nisab pun kan, lima ribu, sepuluh ribu tak, kan? puluh kan, ha, tak cukup kadar pun, maka tak perlu tak perlu zakat, sebab dia consider dia amat memerlukan. Tetapi ada orang boleh keluar sini. keluar tu happy-happy ya, duit dah ada dah, <laughs> duit dah ada dah, saja bila dah boleh keluar, dia layak keluar, kan, dia keluar lah. Tapi dia tak memerlukan sangat. Ha, kalau orang macam ni, saya syorkan keluar zakat lah 2.5%. Sebab apa? Sebab dia sudah tersimpan lama dalam EPF tersebut. Ha, tapi dalam orang yang sangat memerlukan, kena dengan pandemik lah dia, ha, maka dia tak keluarkan zakat menurut fatwa yang dikeluarkan oleh wilayah Bambang ni.